السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله جامع الناس ليوم لا ريب فيه. Segala puji syukur kita panjatkan kepada Allah Ta'ala yang akan mengumpulkan seluruh manusia di hari yang pasti akan datang, hari kiamat yang tanpa keraguan kedatangannya. والحكم له يحكم بينهم فيما كانوا يختلفون عليه. Ketentuan hukum hanya berada di tangan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang akan menentukan hukuman ke atas perkara-perkara yang mereka berselisih akannya. وهو أحكم الحاكمين ولا معقب لحكمه. Dan Allah lah yang paling mengerti di dalam mengadili dan menghukum, dan tidak ada yang dapat mengintervensi hukum dari Allah Ta'ala. فمن حكم له بالفوز والسعادة ففوزه أبدي وسعادته أبدية إلى غير حد. Barang siapa nanti bila mana ditentukan hukumnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan kejayaan dan keselamatan, sesungguhnya kejayaan dan keselamatan yang akan didapat olehnya adalah kejayaan yang kekal abadi yang tiada penghujungnya. ومن حكم عليه بالخسران والشقاوة فخسرانه أبدي وشقاوته أبدية على طول الأمد. Barang siapa yang diputuskan hukumannya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai orang yang rugi dan celaka, maka dia adalah orang yang rugi selama-lamanya, mengalami kerugian dan binasa selama-lamanya. وعند صدور ذلك الحكم على كل فرد من المكلفين تتضاءل جميع الأحكام التي صدرت من الحكام على ظهر الأرض من أول حاكم إلى أن تقوم الساعة. Bila mana nanti Allah Subhanahu wa Ta'ala telah menentukan hukumannya kepada semua makhluk pada ketika itu, mana-mana keputusan hukum yang pernah wujud di atas muka bumi ini, daripada yang menentukan hukum daripada zaman dahulu sampai akan datang, semua hukuman itu akan menjadi sirna dan juga musnah serta tiada guna. فتضمحل وتتلاشى فكأنها لم تكن فلا اعتبار إلا بحكم الواحد الأحد. Dan hukum-hukum tersebut yang pernah berjalan di muka bumi akan lenyap, musnah, sirna, seolah-olah tidak pernah ada. Dan yang ada adalah hukum yang telah diatur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan itu yang terjadi. نسأله جل جلاله أن يوفقنا لمرضاته ويحكم لنا بدخول جناته. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, moga-moga Allah Subhanahu wa Ta'ala membimbing kepada kita untuk mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan Allah menentukan hukumnya untuk kita masuk ke syurga Allah Subhanahu wa Ta'ala. ونتعرض لذلك بشهادة أن لا إله إلا هو وحده لا شريك له وأن سيدنا محمدا عبده ورسوله ونسأله أن يحققنا بذلك ويثبتنا عليه حتى نموت. Dan kita senantiasa mencari agar mendapatkan keputusan dari Allah Ta'ala sebagai orang-orang yang beruntung dengan mengokohkan pondasi dan asas la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan kita berharap agar Allah Ta'ala menguatkan hal tersebut hingga kita diwafatkan dalam hal yang demikian. ونتعرض لتحقيق ذلك أيضا بالصلاة والسلام على سيدنا النبي محمد الذي من صلى عليه مرة واحدة صلى الله عليه بها 10. Kita pun ingin juga untuk mendapatkan hakikat kalimat tersebut yang telah dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita, dengan memperbanyak berselawat dan salam kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang disebutkan di dalam hadis bahwasanya barang siapa yang berselawat kepada baginda Rasulullah sekali, Allah akan berselawat kepadanya 10 kali. وهو القائل كما جاء في سنن الترمذي وغيرها عنه صلى الله عليه وسلم إن أولى الناس بي يوم القيامة أكثرهم علي الصلاة. Dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda sebagaimana diriwayatkan di dalam Sunan Tirmizi, bahwasanya orang yang paling dekat di antara kalian denganku esok di hari kiamat
adalah yang paling banyak bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. ولذلك كان من شعار أهل السنة والجماعة من عهد صحابته الكرام إلى ليلتنا هذه كثرة الصلاة والسلام عليه سرا وجهرا ليلا ونهارا. Oleh karena itu yang menjadi pegangan kepada Ahlus Sunnah wal Jamaah bermula daripada zaman sahabat generasi demi generasi sampai sekarang ini, syiar mereka adalah memperbanyak bersalawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, baik bersendirian atau secara berkelompok, rahasia, secara sembunyi ataupun secara terang-terangan. وقد صح في الحديث أن سيدنا كعب بن عجرة سأل نبينا يا رسول الله إني أصلي عليك فأكثر الصلاة عليك فكم أجعل لك من صلاتي. Disebutkan di dalam hadisnya Ka'ab bin Ujrah bahwasanya dia berkata kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, sesungguhnya aku bersalawat kepadamu dan aku banyak bersalawat kepadamu. Maka kira-kira berapa banyak yang harus aku alokasikan salawat untukmu daripada amalan-amalanku?" قال ما شئت قال أجعل لك ثلث صلاتي قال ما شئت فإن زدت فهو خير لك بل أجعل لك نصف صلاتي قال ما شئت فإن زدت فهو خير لك قال أجعل الثلثين قال ما شئت فإن زدت فهو خير لك قال إذن أجعل لك صلاتي كلها. Maka dijawab oleh baginda Rasulullah kepada Sayyidina Ka'ab, semampu kamu untuk kamu memperbanyak bersalawat ke atasku. Kata Sayyidina Ka'ab mengatakan, kalau begitu aku akan bersalawat kepada engkau sebanyak 1/3 daripada masa aku. Dijawab oleh Nabi, itu adalah perkara yang baik, bila mana engkau tambahkan maka akan lebih baik. Lalu dijawab oleh Sayyidina Ka'ab mengatakan, kalau begitu aku tambahkan setengah daripada masa aku gunakan bersalawat kepada engkau. Kata baginda Rasulullah, itu terpulang kepada engkau. Bila mana engkau tambah daripada itu maka akan lebih baik bagi engkau. Maka dijawab oleh Sayyidina Ka'ab, kalau begitu 2/3 daripada masa aku untuk bersalawat kepada engkau. Dijawab oleh Nabi, itu adalah perkara terpulang kepada engkau. Bila mana engkau tambahkan maka ianya akan lebih baik. Maka dijawab oleh Sayyidina Ka'ab, kalau begitu aku jadikan semua masa aku untuk bersalawat kepada engkau. فقال له رسول الله إذن تكفى همك ويغفر ذنبك. Maka Nabi Muhammad pun berkata, jika demikian seluruh masamu engkau perlukan untuk salawat kepada Rasulullah, jika demikian maka segala problem beban fikiranmu akan dicukupi oleh Rasulullah, oleh Allah Ta'ala, akan dihandle oleh Allah Ta'ala dan diampuni semua dosa-dosamu. ومن كفي همه فأي مشكلة تبقى له في الدنيا. Kalau seseorang sudah dilindungi oleh Allah daripada perkara yang menyusahkan kepadanya, apa agaknya perkara kesusahan di atas muka bumi ini yang akan menyusahkan kepadanya kalau Allah sudah melindunginya? ومن غفر ذنبه فأي مشكلة تبقى له في الآخرة. Barang siapa yang dosanya telah diampuni oleh Allah Ta'ala, problem apa yang dia dapat di akhirat sudah clear semua. إذن فقد حصل بكثرة الصلاة على رسول الله سعادة الدنيا وسعادة الآخرة. Dengan begitu, memperbanyak salawat kepada baginda Rasulullah adalah sebab untuk mendapatkan kebahagiaan di dunia dan juga di akhirat. فهذا معنى قوله إذن تكفى همك ويغفر ذنبك. Dan ini adalah makna sabda Rasulullah, bahwasanya semua problem fikiranmu akan dicukupi oleh Allah Ta'ala dan semua dosamu akan diampuni oleh Allah Ta'ala jika engkau demikian. Allahumma kfina humumana waghfir lana dhunubana. Ya Allah, lindungilah kami daripada segala permasalahan yang kami hadapi dan ampunkan dosa-dosa kami. Wa nas'aluka an tusalliya wa tusallima anna ala nabiyyika al-Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam في كل لمحة ونفس أزكى الصلوات وأسنى التسليمات. Dan kami meminta kepadamu agar engkau bersalawat dan bersalam dari kami untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan sebaik-baiknya salawat dan semulia-mulianya salam. Wa an tusalliya wa tusallima ma'ahu ala alihi wa ashabihi wa ahli mahabbatihi wa ittiba'ihi
Dan hendaklah engkau sampaikan juga daripada kami salawat dan salam kepada ahli keluarga Nabi dan juga sahabat Nabi dan juga kepada pengikut Nabi dan juga kepada orang-orang pencinta-pencinta Nabi. Wa ala abaihi wa ikhwanihi minan nabiyyin wal mursalin wa alihim wa sahbihim ajma'in. Serta kepada segenap ayah dan leluhur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari para nabi-nabi dan para rasul, serta kepada segenap keluarga-keluarga mereka dan sahabat-sahabat mereka semuanya. Wa ala malaikatikal muqarrabin wa jami' ibadikas salihin. Dan juga kepada seluruh para malaikat yang dekat denganmu ya Allah, dan juga kepada seluruh hamba-hamba Allah yang saleh. Wa alaina ma'ahum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Dan limpahkanlah salawat itu pula keberkahannya atas kami bersama mereka dengan berkat rahmat-Mu wahai Allah yang Maha Pengasih dan Penyayang. وبارك الله تعالى في القائمين على هذا المسجد والمؤسسات التي رتبت هذا الاجتماع. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberkati kepada ahli jawatan kuasa masjid ini yang bekerja sama dengan yayasan-yayasan menjayakan program pada malam hari ini. وأجرى على أيديهم الخيرات والمصالح والانتفاع. Dan Allah Ta'ala mudahkan dengan berkat usaha mereka, Allah Ta'ala memberikan manfaat yang luas dan kebaikan dan kemudahan. وجعل مساعيهم في المشكورة عنده من المساع. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan ganjaran kepada mereka yang berusaha dengan ganjaran yang besar. وجمع قلوب المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات في سنغافورة وجميع أقطار الأرض. Dan Allah Subhanahu wa taala mempersatukan semua hati-hati sanubari kaum muslimin, muslimat, kaum mukminin, mukminat yang ada di Singapura dan di seluruh penjuru dunia diberikan persatuan. وهيأهم بذلك لصلاح الحال في الدنيا ويوم العرض. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kepada mereka kebaikan keadaan dan kondisi mereka di dunia dan juga di akhirat. أما بعد فأحضروا قلوبكم. Adapun sekarang hendaknya kalian menghadirkan hati kalian. لأن ربنا الذي حضرنا من أجله لا ينظر إلا إليها. Oleh kerana Tuhan yang kita hadir di tempat ini kerananya, Allah tidak tengok kecuali kepada hati sahaja. فماذا يرى في قلوبنا الآن؟ Maka sekarang ini kira-kira apa yang sedang dilihat oleh Allah di dalam hati kita? تهيبوا نظرة الرحمن Bersiap sedialah untuk mendapatkan pandangan yang Maha Pengasih إلى كل ما يخفى في بواطننا والجنان. Di mana Allah akan melihat kepada segala sesuatu yang tersembunyi di dalam hati dan sanubari kita. ومن غيره أحق أن يهاب منه. Siapakah selain daripada Allah yang patut untuk kita segani dan takut kepadanya? ومن أحق أن يعظم سواه. Siapa yang lebih berhak untuk kita agungkan melebihi Allah Subhanahu wa taala selain Allah? وقد اجتمعتم ليتقرر بيننا حكم من أحكامه. Kita semua telah berkumpul di tempat ini untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dan mengenali akan hukum hakam Allah taala. ونتبين عقدا من عقوده عقده متعلقا بنا في كتابه العزيز. Dan kita mencari kejelasan dari sebuah akad perjanjian ikatan yang Allah Ta'ala jadikan ikatan itu tercantumkan di dalam Al-Quran yang mulia. فجميع العقود بين الأفراد والأفراد والمؤسسات والشركات والدول والحكومات دون هذا العقد لأنه عقد مع الأعظم. Semua perjanjian yang terkait antara syarikat-syarikat ataupun antara yayasan-yayasan atau badan-badan tertentu, ikatan janji itu adalah lebih rendah berbandingkan janji dan ikatan kita dengan Allah Subhanahu wa taala yang merupakan ikatan yang agung. أيها المؤمن بهذا الإله الحق عقد الله عقدا بينك وبين المؤمنين في كتابه العزيز. Wahai orang yang beriman kepada Allah, Tuhan yang benar, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah mengambil akad yang agung di tengah-tengah kalian, yang mana dicantumkan akad itu oleh Allah di dalam Al-Qur'an. الذي أنزله على عبده المصطفى محمد وجعله مهيمنا على جميع الكتب المنزلة من السماء. Yang mana kitab itu diturunkan oleh Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang merangkumi kepada semua kitab-kitab yang diturunkan oleh Allah daripada langit. فهل وعيت هذا العقد وأدركت معناه؟
Apakah kalian sudah mengerti dan memahami makna di dalam akad yang dilakukan oleh diberlakukan oleh Allah atas kalian ini? وهل تحققت به وعملت بمقتضاه؟ Adakah kamu sudah benar-benar mengambil ikatan dan janji itu dan mengamalkan isi kandungan perjanjian itu? أصغِ بقلبك فإن الله يقول إنما المؤمنون إخوة. Dengarkanlah dengan jiwa dan sanubarimu, sesungguhnya Allah Ta'ala berfirman, sesungguhnya seluruh kaum mukminin satu sama lain saling bersaudara. وعبر بأنما وهي في اللغة العربية أداة حصر. Dan digambarkan oleh Allah pada ayat tadi dengan menggunakan kalimat innama yang di dalam bahasa Arab merupakan adatul hasr, yakni pembatasan maksud daripada ayat itu. أي لا يصح أن تكون علاقة بين مؤمن ومؤمن قط، لا أفراد ولا جماعات إلا وأصلها الأخوة ومن الأخوة، ولا تصح علاقة غير هذا. Yang maknanya bahwasanya tidak sah hubungan yang dijalin antara satu mukmin dengan mukmin lainnya, melainkan setiap hubungan tersebut pada dasarnya adalah hubungan persaudaraan antara satu mukmin dengan mukmin lainnya. فكل علاقة بين المؤمن والمؤمن أفرادا وجماعات قامت على غير الأخوة فهي من الباطل. Apa saja hubungan yang terjadi antara orang beriman dengan orang beriman, baik secara individu atau secara berkelompok, bila mana dasarnya bukan persaudaraan, maka ikatan itu adalah ikatan yang batil. ويجب على أهل الإيمان أن يبطلوا الباطل بإحقاق الحق. Dan kewajiban orang-orang yang beriman untuk membatalkan sesuatu yang batil dengan mewujudkan yang hak dan melaksanakannya serta mempraktekkannya. فلذا قال فأصلحوا بين أخويكم. Oleh karena demikian Allah menyambung pada firman-Nya, damaikanlah bila mana dua orang bersaudara berselisih, damaikan keduanya. أي إذا حصل انحراف في العلاقة بين مؤمن ومؤمن فقامت على غير الأخوة فتخالفوا فادخلوا بالحق على هذا الباطل وأصلحوا بين أخويكم ليمحى الباطل ويثبت الحق. Maknanya bahwasanya apabila terjadi kecacatan di dalam hubungan satu mukmin dengan mukmin lainnya sehingga hubungan itu tidak patut sebagai hubungan persaudaraan, maka hendaknya perbaiki hubungan itu agar terjalin persaudaraan kembali, sebab dengan sesuatu yang hak persaudaraan tersebut kebatilan-kebatilan akan menjadi hilang semuanya. وأرشدنا في القيام بهذه المهمة أن نراعي أحوال قلوبنا وصدقنا وتقواه فقال واتقوا الله لعلكم ترحمون. Oleh karena pentingnya perkara yang sedemikian, diberikan petunjuk oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam berinteraksi mendamaikan dua orang yang berselisih. Yang dipandang oleh Allah adalah isi hati kita dalam usaha itu, maka Allah Subhanahu wa taala berfirman, bertakwalah kamu kepada Allah, semoga kamu dirahmati oleh Allah. فمن جمع بين متفرقين من المؤمنين جمع الله بينه وبين ما يحب يوم القيامة. Barang siapa yang mempersatukan, mendamaikan antara dua orang yang saling bermusuhan dan berpisah, maka Allah Ta'ala akan mempersatukan antara dia dengan orang-orang yang dia kasihi esok di hari kiamat, dikumpulkan oleh Allah dan dipersatukan. ومن فرق بين متحابين فرق الله بينه وبين ما يحب يوم القيامة. Adapun orang yang berusaha untuk memisahkan dua orang yang saling kasih mengasihi karena Allah, maka dia juga akan dipisahkan oleh Allah nanti di hari kiamat daripada apa yang dia inginkan dan dia sukai nanti. فما أعظم هذا الجزاء وما أجل هذه النتيجة. Betapa besar balasan dari Allah Subhanahu wa taala dan betapa besar ganjaran dari Allah Subhanahu wa taala. لذا أرشدنا الله أن نستعمل ألسنتنا في خدمة هذا المقصد والسعي في توثيق هذا العقد. Oleh karena demikian Allah Subhanahu wa taala memberikan petunjuk kepada kita untuk bijaksana di dalam menggunakan lisan supaya dipergunakan tujuannya untuk dapat mendamaikan dan juga mengislah antara dua orang beriman. فقال تبارك وتعالى لا خير في كثير من نجواهم أي التخاطب بينهم البين إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس.
Maka Allah Subhanahu wa taala berfirman, tidak ada kebaikan di dalam diskusi antara mereka atau pembicaraan di antara mereka, melainkan apabila pembicaraan dan dialog tersebut isinya adalah mengajak manusia untuk berbuat sedekah atau berbuat baik, ataupun juga mengajak manusia untuk saling mempersatukan dua orang yang saling berselisih dan bermusuhan. والصدقة والمعروف والإصلاح بين الناس منافع تعود على المؤمنين. أمرنا أن نستخدم ألسنتنا والتخاطب بيننا فيما ينفع الناس. Bersedekah dan juga mengajak kepada kebaikan dan juga berusaha untuk mendamaikan dua orang yang berselisih, semuanya adalah satu perkara yang baik yang mendatangkan manfaat kepada orang ramai. Allah Subhanahu wa taala perintahkan kita untuk menggunakan lisan untuk mencapai kepada tiga perkara yang disebutkan tadi. ووعدنا أن من فعل ذلك مخلصا لوجهه أن يؤتيه من عند أجر عظيم فقال ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. Dan Allah menjanjikan kepada setiap orang yang melakukan hal tersebut semata-mata untuk mencari keridhaan Allah Ta'ala, Allah Ta'ala janjikan bagi orang tersebut dengan pahala yang besar, sebagaimana difirmankan oleh Allah Ta'ala di dalam kelanjutan dari ayat yang tadi. كم عدد الذين خاطبتهم في هذا اليوم وتناجيت معهم هل كانت مناجاتك في هذه الخصال أم خارجها؟ Berapa banyak perkataan yang kita lalui pada hari ini antara kita dengan orang lain? Adakah pembicaraan yang kita lakukan pada hari ini? Ada kata-kata yang melibatkan kepada tiga perkara yang disebutkan tadi sebentar tadi oleh Allah Subhanahu wa taala, ataupun pembicaraan itu pada perkara-perkara yang selainnya? وأنت تتخاطب في كل يوم وفي كل ليلة مع كثير من الناس. Bukankah engkau setiap hari, siang dan malam selalu berbicara kepada setiap orang, kepada orang-orang yang banyak? مع الأقارب ومع الأسرة ومع الأصدقاء ومع رفقاء العمل ومع من تلاقي. Baik terhadap ahli keluarga, baik terhadap kerabat, baik kepada teman, baik kepada teman-teman yang berada di dalam tempat kerja kita, ataupun kepada sesiapa saja yang kita jumpai. لأن خالقك سخر لك لسانا يسهل عليك الخوض به في أي شيء ويسهل عليك به الكلام. Dan sebab Allah Subhanahu wa taala penciptamu, menciptakan untukmu lisan, lidah, di mana dengan lidah tersebut engkau gunakan untuk berbicara, berucap apapun daripada ucapan-ucapan dengan mudah. فلو صعبه عليك لم تستطع أن تنطلق هكذا. Kalau Allah berkehendak, maka Allah tidak akan mengizinkan lisan kamu untuk bercakap. ولو كان يؤخذ منك في مقابل كل كلمة شيء من المادة لخف كلامه كثيرا. Seandainya Allah Ta'ala menetapkan bayaran atas setiap kalimat yang engkau ucapkan, maka niscaya engkau akan lebih berhati-hati di dalam berucap dan berkata-kata. لكن رأيت نفسك تتكلم مجانا وبكل سهولة. Akan tetapi kamu pada hakikatnya melihat kalau kamu berbicara, yakni tanpa dituntut apa-apa bayaran, dan kamu boleh bercakap dengan mudahnya. فحسبت أن هذا الكلام لا خطر له ولا يترتب عليه كبير أمر. Lantas apakah kamu menyangka bahwasanya ucapan yang kamu ucapkan itu tidak mengandung bahaya dan tidak ada pembayarannya esok di hari kiamat serta perhitungannya? لكن ربك ورسوله قال لك اترك هذا الوهم خطر الكلام كبير. Akan tetapi Allah dan juga Rasulnya memberitahukan kepada kamu, jangan sekali-kali kamu berfikir begitu, dan ambillah apa yang datang daripada Allah dan Rasulnya tentang perkara pembicaraan فقال itu. تعالى إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول أي قول كان ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Allah Subhanahu wa taala menyatakan di dalam Al-Qur'an, ketika kedua malaikat mereka mendata apapun yang diucapkan oleh seseorang, setiap kali dia berbicara selalu didata oleh malaikat di sebelah kanan dan di sebelah kiri, mencatat setiap omongan dan ucapan yang keluar dari lidahnya. فيكتب حتى أنين المريض في مرضه. Sehingga dicatat oleh malaikat suara rintihan orang yang sakit ketika sakit itu pun dicatat. وقال رسوله من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت.
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhir, maka hendaknya dia berkata-kata dengan perkataan yang baik atau diam. ويقول لسيدنا معاذ وهل يكب الناس في النار على مناخرهم إلا حصائد ألسنتهم. Bukankah kamu mendengar sabda Rasulullah kepada Sayyidina Mu'adz mengatakan, tidakkah kamu tahu bahwasanya orang nanti di hari kiamat dicampakkan oleh Allah kepalanya terlebih dahulu disebabkan oleh kerana perbuatan lisan-lisan mereka. وأكثر ما يفسد الأخوة بين المؤمنين ألفاظهم التي تخرج من ألسنتهم. Dan kebanyakan yang merusak hubungan persaudaraan di antara orang-orang yang beriman adalah kata-kata dan ucapan yang merusak persaudaraan. من انتقاد بعضهم لبعض واعتراض بعضهم على بعض وسخرية بعضهم من بعض. Baik melalui merendahkan satu kepada yang lain, ataupun protes satu kepada yang lain, ataupun menggunakan kata-kata mengurangkan darjat yang lain sehingga berlakulah perselisihan. أو سب أو شتم أو لعن أو غيبة أو نميمة. Atau mencaci, memaki kepada orang lain, ataupun melaknat orang lain, atau bergunjing, membicarakan keburukan orang lain, mengumpat terhadap orang lain, atau mengucapkan kalimat untuk mengadu domba antara dua orang. وفي ذلك ينبهنا الله ويقول وقل لعبادي يقول التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم إذا ما قالوا الأحسن يدخل الشيطان فيفتن بينهم. Oleh karena itu Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an, katakanlah wahai Rasulullah Muhammad kepada hamba-hambaku untuk berkata yang terbaik. Sesungguhnya syaitan akan masuk melalui kata-kata untuk menimbulkan perselisihan. Disebutkan pada ayat ini untuk berkata yang terbaik. Bila mana tidak berkata dengan yang terbaik, syaitan akan masuk melalui kata-kata itu untuk merunsingkan hubungan. وكلكم تعلمون ما قال النبي لسيدتنا عائشة لما ذكروا السيدة صفية فقالت حسبك من فلانة وأشارت بيدها أنها قصيرة فغضب وقال لقد قلت كلمة لو مزجت بماء البحر لمزجته فعد هذه غيبة وهي قولها أن فلانة قصيرة. Dan kita semuanya mengetahui bagaimana teguran Rasulullah SAW kepada Siti Aisyah radhiyallahu anha yang pernah satu kali berucap kepada Rasulullah, sesungguhnya dia menunjuk kepada Siti Sofia, dia ya Rasulullah mengisyaratkan bahwasanya Sofia itu orangnya yang agak pendek di dalam postur tubuhnya. Maka Nabi Muhammad mengatakan, wahai Aisyah, engkau telah berucap dengan sebuah ucapan, seandainya ucapan itu diletakkan di lautan semuanya yang ada di dunia, niscaya lautan ini akan menjadi busuk dengan satu perkataanmu itu. فهذه حماية رسول الله لهذا العقد القرآني الرباني. Ini adalah merupakan satu petunjuk daripada Rasulullah SAW untuk kita bertindak melalui landasan dan panduan Quran. ويقول في هذه الحماية لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Dan di dalam program membentengi ayat Quran ini, ayat persaudaraan ini, Rasulullah mengatakan kepada orang yang beriman, tidak beriman salah seorang kalian hingga dia suka untuk saudaranya yang muslim sebagaimana dia suka untuk dirinya sendiri. ما أعظم هذه التربية وما أعظم هذا الخلق. Alangkah agungnya sistem pendidikan ini dan alangkah mulianya akhlak tadi. أدبنا به رسول الله وربانا عليه فماذا صنعنا فيه. Rasulullah mengajarkan kita dengan adab yang luhur yang mulia tersebut, maka apa sikap kita terhadap pelajaran adab dan akhlak yang disampaikan Nabi kepada kita ini? فلننظر ما الذي يحمل الفرد من المؤمنين على أن ينقض عقد الله بأي شيء كان هذا الذي يسبب له أن يتساهل بعقد ربه. Maka hendaklah masing-masing daripada kita berfikir tentang ikatan janji yang telah kita ambil daripada Allah untuk tidak melakukan satu tindakan yang boleh memutuskan atau melanggar kepada janji yang kita telah ambil dari Allah Subhanahu wa taala, yang kita tidak akan mampu untuk menanggung akibatnya akan pelanggaran itu. فإن كان من أجل مال فالمال كله إلى أن تقوم الساعة لا يساوي قطيعتك لمسلم لحظة.
Seandainya engkau membatalkan dan melupakan akad persaudaraan dari Allah ini cuma gara-gara harta, maka harta di akhirat sama sekali tidak ada harganya apabila kita sudah melihat apa yang dijanjikan Allah di padang akhirat. kana min ajli jahin wa sum'atin bainan nas famadha tasna'u bijahin 'inda al-khalqi yufawwitu jahaka 'inda al-khaliq. Kalau perbuatan tadi disebabkan oleh karena kedudukan dan juga jawatan, apa yang Anda korbankan dengan ingin mencapai kejawatan tersebut pada manusia dengan mengorbankan jawatan Anda di sisi Allah Subhanahu wa taala. Wa qad ragaba marratan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sahibahu as-siddiq Abu Bakar fi khuluqihi al-karim fi martabati as-siddiqiyyah wa huwa yahlumu 'an rajulin yasubbuhu wa yashtimuhu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasma'uhu wa yara hilma Abi Bakr wa sabara. Dan pernah satu kali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melihat kesabaran salah seorang sahabat beliau Sayyidina Abi Bakar As-Siddiq yang telah mencapai derajat siddiqiyah yang sangat luar biasa. Saat itu Sayyidina Abi Bakar diuji oleh seseorang mencaci dan memaki kepada Sayyidina Abi Bakar As-Siddiq, dan beliau tetap bersabar dan tidak membalas makian dan cacian orang tersebut, dan Nabi melihat dan mendengarnya. Falamma أكثر الكلام عليه أدركته البشرية فرد عليه بكلمة فحمل رسول الله رداءه ومشى فلحقه سيدنا أبو بكر. Maka ketika orang tadi yang memaki kepada Sayyidina Abu Bakar banyak kali, maka terpanggil di dalam hati Sayyidina Abu Bakar untuk menjawab makian orang tadi, maka dijawab oleh Sayyidina Abu Bakar. Ketika dijawab, Nabi bangkit dan ambil selendangnya dan Nabi tinggalkan, lalu dikejar oleh Sayyidina Abu Bakar. قال ما لك يا رسول الله أحزنت مني في شيء رأيت الرجل يسبني وأنا ساكت فلما رددت عليه قمت. Maka Sayyidina Abu Bakar bertanya, ya Rasulullah, apakah engkau kecewa terhadap aku karena suatu hal? Bukankah orang tersebut sebagaimana engkau lihat, dia mencaci aku, memaki aku dengan makian yang panjang, aku diam. Lantas ketika aku menjawab dengan satu jawaban saja, dengan satu kalimat saja, maka engkau pergi dan meninggalkan aku. قال كنت أرى ملكا فوق راسك يرد عليه كلما تكلم عليك وأنت صابر فلما رددت عليه ذهب الملك وأقبل الشيطان ولا أحضر في مجلس فيه الشيطان. Maka dijawab oleh baginda Rasulullah, ketika engkau tadi diam dimaki oleh orang itu, aku nampak malaikat yang menghampiri kepada engkau menjawab makian orang itu yang memaki kepada engkau. Akan tetapi ketika engkau menjawab dengan kalimat kepada orang yang memaki kepada engkau, pergilah malaikat itu dan datang syaitan. Saya tidak duduk di sebuah tempat yang di situ ada syaitan. وقد أساء الأدب بعض الداخلين على سيدنا عمر مرة أيام خلافته فلما أكثر الكلام عليه غضب سيدنا عمر وأراد أن يؤدبه فكان عنده سيدنا عبد الرحمن بن عوف قال يا أمير المؤمنين إن هذا من الجاهلين وإن الله يقول خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. فوقف سيدنا عمر يكرر الكلمة خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين وكان وقافا عند كتاب الله وقال عفونا عنك. Ketika sebagian orang yang bodoh datang kepada Sayyidina Umar ibn al-Khattab, dan saat itu beliau Amirul Mukminin, dan mengeluarkan kata-kata yang tidak baik kepada Sayyidina Umar ibn al-Khattab, sehingga Sayyidina Umar marah terhadap perkataan orang tersebut dan ingin membalas dan menghukum orang yang kurang ajar ini. Maka di situ kebetulan ada Sayyidina Abdurrahman bin Auf yang segera menyatakan Sayyidina Umar ibn al-Khattab dan berkata, wahai Amirul Mukminin, sesungguhnya ini adalah orang yang bodoh yang berucap kepada engkau, dan sesungguhnya Allah Ta'ala menyatakan di dalam Al-Quran, khudil afwa wa'mur bil urfi wa'arid 'anil jahilin, berambillah daripada maaf dan kemudian juga dan memerintahkan dengan hal yang ma'ruf, serta berpaling, jangan engkau acuhkanlah ucapan orang-orang yang bodoh, jangan engkau terbawa terprovokasi oleh ucapan mereka. Maka Sayyidina Umar ketika mendengarnya langsung menjadi dingin hatinya dan mengulang-ulang kalimat tersebut, dan beliau setiap kali diingatkan akan firman Allah langsung beliau berhenti dan beliau kembali kepada kesadarannya dan kepada istiqamahnya dan berkata kepada orang tersebut, saya telah memaafkan engkau. وفي فضل المحافظة على هذا العقد يقول صلى الله عليه وسلم من ترك المراء وهو مبطل في جداله لكن ترك المراء وما
جادل الآخر ولا استثار بنى الله له بيتا في ربض الجنة أي في أسفلها ومن ترك المراء وهو محب بنى الله له بيتا في وسط الجنة ومن حسن خلقه بنى الله له بيتا في أعلى الجنة. Maka di dalam hadis Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam sebagai bimbingan kepada kita untuk mengelak daripada sesuatu yang boleh memutuskan ikatan persaudaraan sesama kita, kata baginda Rasulullah, barang siapa yang meninggalkan perdebatan, sementara orang itu yang berdebat dalam keadaan salah, dalam keadaan batil, dia yang benar meninggalkan perdebatan itu, Allah akan membangunkan untuknya rumah di peringkat syurga yang rendah. Kalau dia meninggalkan perdebatan kepada orang lain dalam keadaan dirinya itu dalam keadaan benar, maka Allah Subhanahu wa taala akan membangunkan rumah untuknya di tengah-tengah syurga. Dan barang siapa yang memperbaiki akhlaknya, maka Allah akan membangunkan untuknya rumah di peringkat yang tertinggi daripada syurga. فهذه ثلاثة بيوت في الجنة. جاء في الرواية الأخرى بلفظ أنا زعيم يعني ضامن ببيت في ربض الجنة لمن ترك المراء وهو مبتل وزعيم يعني ضامن يقول ببيت في وسط الجنة لمن ترك المراء وهو محب وزعيم ببيت في أعلى الجنة لمن حسن خلقه. Dan inilah disebutkan tentang yang peringkat surga. Ada istana di surga yang bawah, istana di surga yang tengah, istana di surga yang paling tinggi, yang paling atas. Di dalam hadis riwayat yang lain Rasulullah bersabda, aku menjamin, aku garanti bahwasanya yang meninggalkan perdebatan, padahal dia salah, tapi sudahlah, memang dia salah dan dia tidak mau berdebat, dijamin oleh Rasulullah dapat istana di surga yang paling rendah. Barang siapa yang meninggalkan perdebatan, dia benar, tapi dia juga memang tidak mau berdebat, walaupun benar, Allah Ta'ala bangunkan baginya sebuah istana di surga yang tengah. Barang siapa yang memperbagus akhlak dan budi pekertinya, dibangunkan baginya oleh Allah Ta'ala sebuah istana di surga yang paling tinggi. وكان ينادي يوما سيدنا علي بن أبي طالب مملوكا له يا فلان يا فلان فلم يجبه فتعجب ويريد في حاجة فقام فوجده عند الباب مضطجع فقال أما سمعتني؟ قال من أول صوت أنا سمعته. قال فلماذا لم تجب؟ قال أمنت عقوبتك فتركت إجابتك. أعلم أنك حليم وأنك كريم وأنك صاحب خلق. قال اذهب فأنت حر لوجه الله فأعتقه. Satu hari Sayyidina Ali bin Abi Thalib pernah memanggil kepada hamba sahayanya, memanggil berkali-kali, ya fulan, ya fulan, ya fulan. Tetapi hamba sahaya itu tidak menjawab panggilan Sayyidina Ali. Ketika dicari, didapati orang atau hamba sahaya tadi ada di belakang Sayyidina Ali yang sedang berbaring. Lalu ditanya oleh Sayyidina Ali, tidakkah kamu dengar panggilan aku berkali-kali tadi? Kata hamba sahaya itu mengatakan, bermula daripada panggilan yang pertama sampai yang terakhir aku dengar. Kata Sayyidina Ali, lalu kalau begitu kenapa kamu tidak menjawab panggilan aku? Dijawab oleh hamba sahaya itu, aku tahu kamu adalah seorang penyantun dan suka memberi maaf dan tak suka menghukum kepada orang yang salah, maka saya tak jawab karena sebab itu. Maka kata Sayyidina Ali, maka kamu dibebaskan karena Allah Subhanahu wa taala. قد سطى بعض الأقارب على أرض لشيخنا الحبيب إبراهيم بن عمر بن عقيل بن يحيى عليه رحمة الله تعالى، وكانت عنده الوثائق المؤكدة، وحمل الوثائق في يوم وطلع من قريته إلى مدينة تريم ليقدمها عند القاضي فيسترد أرضه من أقاربه الذين أخذوها بغير حق. Itu disebutkan bahwasanya ada seseorang yang mengambil tanah milik Al-Habib Ibrahim bin Umar bin Yahya, guru kami, kata Al-Habib Umar. Maka kemudian dia pun juga memunculkan daripada dokumen yang palsu, dokumen kepemilikan yang palsu akan tanah tersebut, hingga akhirnya diklarifikasi bahwasanya memang itu bukan tanahnya dia, sampai disampaikan laporannya ke badan hukum yang bersangkutan. فدخل مسجدا في تريم فلما كان عند باب المسجد رأى في الأمام شيخه الحبيب عبد الله بن عمر الشاتري فقال يا إبراهيم، قال لبيك، قال من نازعك في دينك فنازعه ومن نازعك في دنياك فألقها في نحره. قال مرحبا، فجاء وسلم عليه ورد الأوراق إلى قريته ولم يخاطب أحدا منهم.
Maka ketika memasuki kepada salah satu masjid di Tarim, maka masuk ke dalam masjid, dijumpai oleh guru beliau Al-Habib Abdullah Syatiri, mengatakan kepada Habib Ibrahim, wahai Ibrahim. Dijawab oleh beliau, labbaik, yakni ya. Kata Al-Habib Abdullah mengatakan, barang siapa yang telah merampas daripada engkau akan hal agama, rampas balik perkara tersebut bila mana terkait dengan agama. Tapi bila mana yang dirampas selain daripada agama, maka lemparkanlah itu kemana sahaja. Maka kata Habib Ibrahim mengatakan, baik, maka ditinggalkan dan dibawa dokumen tadi yang membuktikan tanah itu miliknya, dibawa balik ke kampungnya dan tidak dituntut tanah miliknya itu. كان هذا وهو في شبابه. قال شيخنا الحبيب إبراهيم وهو شيخ كبير في 80 من عمره: ومن يوم تركت مداعاة أقاربي في ذلك إلى الآن ما أحوجني الله إلى مخلوق ولا شيء من المال ويسر لي أرزاقي. Itu kejadian itu saat Al-Habib Ibrahim bin Aqil masih usia muda sekali. Kemudian tatkala beliau sudah usianya lanjut, saya jumpa dengan beliau saat menceritakan kejadian ini dan berkata, sejak kejadian itu aku berikan surat-surat kepada kerabatku yang menuntut hak. Aku berikan, ambil ini surat untuk kalian, ambillah milik kalian, saya tidak akan menuntut balik. Sejak saat itu Allah Ta'ala jadikan hatiku tak perlu lagi kepada manusia, kepada harta yang ada di tangan manusia. Allah Ta'ala sudah jadikan aku kekayaan tanpa mengharap dari manusia. وجاء بعضهم عند الحسن البصري فقال: مررت على القوم في المكان الفلاني الآن يسبونك ويتكلمون عليك. قال: أنت سمعتهم؟ قال: فاسكت ولا تكن نماما. وحمل الفاكهة وجاء بها إليهم يقول: سامحوني، بلغني أنكم أهديتم إلي حسناتكم وأنا ما عندي إلا هذا اليسير، حسناتكم تبقى وهذا يفنى فسامحوني. Satu hari seseorang datang kepada Sayyidina Hasan Al-Basri dan memberitahukan kepada beliau bahwasanya di luar sana ada sekumpulan orang yang menceritakan dan memburuk-burukkan engkau dalam perbincangan mereka. Maka kata Sayyidina Hasan Al-Basri mengatakan kepada orang itu, kamu diam, jangan cerita kepada siapa-siapa, dan janganlah kamu menjadi pengadu domba. Maka Sayyidina Hasan Al-Basri mengambil beberapa buah-buahan, lalu datang kepada orang-orang yang duduk tadi menceritakan keburukan Sayyidina Hasan Al-Basri, membawa hadiah buah-buahan, memberitahukan kepada mereka, mohon maaf, maafkanlah kepada saya, sesungguhnya saya hanya ingin mengungkapkan ucapan terima kasih saya dan memberikan buah-buahan ini kepada kamu setelah kamu telah menghadiahkan kepada saya kebaikan kamu, di mana kamu telah membicarakan tentang saya tak punya yang lebih berharga lagi untuk saya balas kecuali buah-buahan ini, terimalah hadiah ini untuk kamu. وفي التحذير من الغيبة قال بعض الصالحين: لو كنت مغتابا أحدا من الناس لاغتبت أمي. كيف تقول هكذا؟ قال: لأنها حق بحسناتي من أي واحد آخر أحسن تروح عند أمي. Perbuatan ghibah, mengumpat, itu adalah satu hal yang sangat tidak baik. Berkata sebagian kaum solihin, kalau saya ingin mengumpat terhadap seseorang, membicarakan keburukan seseorang, pasti saya akan mengumpat, membicarakan keburukan ibu saya sendiri. Oh, kamu membicarakan keburukan ibumu, kenapa? Sebab kalau saya ingin memberikan hadiah hasanat, pasti saya berikan hadiah hasanat itu kepada ibu saya, bukan kepada orang lain. Daripada saya membicarakan keburukan orang lain, artinya saya menghadiahkan pahala amal ibadah kepada orang lain, lebih baik saya berikan kepada ibu saya, dia lebih berhak daripada orang lain. والمعنى كما أنه لا يعقل أن يغتاب أمه فلن يغتاب أحد أبدا. Maksudnya adalah sebagaimana mustahil untuk seseorang itu mengumpat tentang ibunya, demikian juga mustahillah seseorang itu boleh mengumpat kepada orang lain. وإن كان يتخيل إليك في قطعك لعقد الله خيال ديني لا الجاه ولا المال، ولكن تظن أن هذا يخالفك في مسألة من مسائل الدين فأنت تقطع أخوته، فأيقن بهذه الحقيقة وأحضر عقلك وقلبك. Seandainya engkau menyangka bahwasanya engkau ingin memutuskan hubungan persaudaraan, akad persaudaraan dengan seseorang, dan engkau menyangka saya lakukan ini karena Allah Ta'ala, sebab ini tuntutan agama, perbedaan faham di dalam pemikiran ataupun pendapat keagamaan, maka dia ingin memutuskan hubungan agama tersebut, maka fikir baik-baik dari apa yang akan disampaikan ini.
إن كان الذي خالفك فيه كفرا بواحا بإجماع المؤمنين ليس باجتهاد أحد بالنص الصريح فصار حكمه حكم الكافر فأجري عليه أحكام الله للكافر إن كان حربيا وإن كان معاهدا وإن كان مؤمنا وإن كان ذميا وإن لم يكن ذلك الكفر صريحا من غير بلا اجتهاد أحد صريحا لم يكن صريحا بالنص إلا بالاجتهاد فلا حق لك أن تحل عقد الله باجتهادك أو باجتهاد شيخك أو باجتهاد أي مذهب. Bila mana perselisihan kamu dengan orang lain terkait dengan hal ehwal agama yang terkait dengan masalah kekufuran dan kufurnya itu jelas, tidak ada keraguan sama sekali dan dasar kekufurannya bukan karena ijtihad sesiapapun juga, kalau memang perbezaannya dengan dia disebabkan kekufuran yang jelas tak ada keraguan sama sekali, maka tempatkanlah orang itu sebagai kedudukan orang kafir dengan pelbagai macam golongan orang kafir, baik itu namanya kafir harbi atau kafir mu'amman atau kafir dhimmi atau kafir mu'ahad, yang masing-masing ada hukum tertentu kepada jenis golongan kekufuran tersebut. Akan tetapi bila mana perbezaan kamu dengan orang itu disebabkan oleh karena permasalahan yang kembali kepada kekufuran, tetapi bukan kekufuran yang jelas, bukan ada nas yang jelas membuktikan kekufurannya, akan tetapi itu kekufuran yang disebabkan perbezaan pandangan, maka Anda tidak boleh menghukumkan kepada orang itu dengan kekafiran disebabkan pandangan Anda atau pandangan guru Anda. فمن اجتمع معك في الإيمان بالله وملائكته وكتبه واليوم ورسله واليوم الآخر والقدر خير وشره فلا حق لك أن تخرجه من الملة باجتهادك ولا باجتهاد طائفتك ولا جماعتك. Barang siapa orang yang memiliki persamaan keimanan denganmu, sama-sama beriman kepada Allah, beriman kepada malaikatnya Allah, beriman dengan para rasul dan nabi-nabi yang diutus oleh Allah, beriman dengan hari kiamat, dengan takdir dari Allah Ta'ala serta kitab-kitab dari Allah Ta'ala, beriman dan beriman dengan hari akhir semua, maka tidak ada hak bagimu untuk mengeluarkan orang tersebut dari barisan kaum mukminin, sebab dia sama-sama beriman dengan engkau dari kepada poin-poin keimanan itu. وفي الكافر الكفر الصريح أمرك رسول الله أن تحسن الجوار ولو كان الجار كافرا وأمرك الله تعالى أن تعمل المعروف مع الأبوين ولو كان الآبوان كافرين وليس بكافرين فقط بل مع كفرهما يجاهدانك أن تكفر وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا. Demikian Allah Subhanahu wa taala memberitahukan kepada kita sikap kepada orang-orang kafir, yaitu menempatkan kedudukan mereka sebagai seorang kafir. Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita untuk menunjukkan sikap ihsan kepada orang-orang yang tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan apatah lagi bila mana yang tidak beriman itu adalah kedua orang tua, dan orang tua itu memaksa kepada anaknya untuk kufur kepada Allah Subhanahu wa taala, tetap Allah suruh perintahkan orang itu bersikap kepada orang tuanya untuk bersikap dengan baik dan juga bersikap membalas dengan kebaikan. Di dalam Al-Qur'an yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala, bila mana kedua orang tua itu memaksa kepada anaknya untuk kufur, maka tak boleh taat kepada kehendak orang tua, dan diperintahkan kepada anak itu untuk menemani dan bersikap kepada orang tua ma'rufa dengan kebaikan. هكذا يقول الله ورسوله يأتي بعض المسلمين يسلم أحد في شيء من بلاد الكفار يقول قاطع أباك وقاطع أمك ولا تآكلهم ولا تشاربهم ولا تجلس معهم ولا تنظر إليهم ولا تحبهم ولا تخدمهم والعياذ بالله تعالى عكس أوامر الله ورسوله. Itu tadi adalah perintah Allah dan ajaran Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bagaimana seseorang bersikap kepada orang tuanya yang
bukan muslim. Jangan nanti tahu-tahu ada seseorang yang tinggal di negeri yang mayoritinya bukan muslimin, kemudian orang tersebut dia ini masuk Islam. Tatkala dia masuk Islam dapat ajaran dari gurunya untuk membenci orang tuanya yang belum masuk Islam, memutuskan hubungan kepada orang tuanya, tidak memberikan kesantunan dan kebaikan dan akhlak yang mulia kepada orang tuanya, tidak mau jumpa, tidak mau makan, tidak mau duduk-duduk bersama orang tuanya sebab lain agama. Ini bertentangan dengan ajaran yang diajarkan oleh Allah bagaimana seorang muslim bersikap kepada orang tuanya, ibu bapaknya, walaupun ibu bapaknya non muslim. فنفر أسرته كلهم من الإسلام وكرهوا الإسلام لما صار حال ولدهم هكذا بعد إسلامه فأين قول الله وصاحبهما في الدنيا معروفا. Sehingga sikap anak tadi bila mana memusuhi kepada orang tuanya dengan membencinya dan menjauhkan diri ataupun bersikap dengan sikap yang tidak baik, menjadi sebab kepada larinya kedua orang tua itu daripada memahami Islam, makin benci terhadap Islam, makin memusuhi kepada Islam disebabkan perbuatan anaknya yang tidak sesuai dengan ajaran dalam Islam. Manakah sikap anak bila mana seperti itu kepada orang tuanya berbandingkan arahan Allah Subhanahu wa taala yang berfirman kepada anak, wasahibhuma fid dunya ma'rufa, pergaulilah kedua orang tua kamu yakni yang bukan Islam di dunia dalam keadaan sikap yang baik. فيخطر أثر التكفير لمن لم يجمع على كفره ولم يكن كفره صريحا ومن مثل ما يدور بين الناس من توسل أو تبرك أو زيارة لقبور أو غير ذلك ثم يحكم بالكفر على ذلك على وجه العموم ما أشد ذلك وما أخطره. Sungguh sangat-sangat berbahaya sekali untuk memberikan keputusan mengkafirkan orang lain akan suatu kegiatan yang dia lakukan, di mana kegiatan itu menurut tidak semua ulama mengkafirkan atau mengharamkan perbuatan tersebut, tapi karena tidak sesuai dengan orang ini berkata ini perbuatan itu yang melakukannya adalah kafir, padahal ulama tidak mengkafirkannya, ataupun tidak semua ulama, bahkan juga yang haram pun juga itu ulama tidak memfatwakan haram akan hal tersebut secara sepakat, tetapi orang ini dengan enaknya mengkafirkan yang melakukan hal-hal tersebut, apalagi hal-hal tersebut seperti perkumpulan zikir atau tawassul atau hal-hal yang semacamnya dari masalah-masalah khilafiyah tersebut yang sama sekali tidak kena mengena dengan kekafiran, maka sungguh berbahaya memukul rata mengkafirkan orang muslim lainnya. Ini sangat berbahaya. من عنده من جميع طوائف المسلمين آية تنص على أن من توسل كفر أو أن من تبرك كفر أو أن من جهر بالدعاء في المساجد أو بالصلاة على النبي كفر. من عنده في هذا آية، من عنده في هذا حديث صريح ليظهره لنا. هذا أمر لم تعلمه الصحابة ولا التابعون ولا تابع التابعين إلا اجتهادات وآراء لأشخاص ينزلون الآيات في غير منزلها والأحاديث في غير موضعها. Tunjukkan kepada kami satu ayat yang membuktikan bahwasanya orang yang bertawassul ataupun orang yang bertabarruk ataupun orang yang dia berdoa dengan suara yang keras lalu dihukumkan dengan hukuman kafir kepada mereka yang berbuat demikian. Tunjukkan kepada kami satu ayat yang mengatakan demikian akan hukum itu, maka kita akan melihat bahwasanya masalah itu adalah terkait dengan masalah yang perbezaan antara ulama di dalam memahami tentang hukum hakam tersebut, maka tidak dibenarkan oleh sesiapa pun juga untuk menempatkan seseorang karena sebab perbuatan-perbuatan itu dalam kedudukan kekufuran. فاحذر أن تنقض عقد الله باجتهاد أحد من الخلق. Berhati-hatilah jangan sampai engkau membatalkan sebuah akad yang ditetapkan oleh Allah cuma gara-gara pendapat dari perorangan yang tidak jelas. وإن كنت تتعامل بغير الأخوة من أجل منكر فإن كان هذا المنكر مجمعا عليه فيجب عليك أن تنكره ويجب عليك أن تغيره بما تقدر عليه بضوابط الشرع ولا تتخذه بعد ذلك وسيلة لا للسب ولا للشتم ولا للبغضاء.
Bila mana berlaku kepada kamu perkara yang kamu lihat itu adalah perkara yang mungkar dan kamu ingin menegakkan satu tindakan mencegah kepada kemungkaran yang kamu lihat, maka hendaklah cegahlah kemungkaran itu sesuai dengan batasan mungkar itu, dan cara mencegahnya tidak lebih daripada kemungkarannya, sehingga kamu tidak melebihi sikap di dalam mencegah kepada yang mungkar dengan tindakan mencaci ataupun tindakan-tindakan yang disalahkan juga di dalam agama. فمن كان لك عليه ولاية وقدرة وسلطة وتستطيع أن تزجره بالفعل فلك ذلك على وجوهه، وإن كان هذا يؤدي إلى منكر أكبر فلا ينكر المنكر بما يؤدي إلى أكبر منه. Seandainya memang orang yang melakukan kemungkaran tersebut, engkau adalah seseorang yang diberikan kuasa atas dia secara resmi, ataupun engkau diberikan kedudukan jabatan dari pemerintahan untuk mengadili orang tersebut, maka engkau boleh menghukumnya dengan hukuman yang dibenarkan di dalam syariat. Namun jangan sampai yang kau lakukan tersebut merubah kemungkaran dengan tanganmu, menyebabkan terjadinya kemungkaran lain yang lebih dahsyat, ataupun menyebabkan kemungkaran itu justru semakin bertambah dan semakin tersohor. وقد جاء برجل إلى رسول الله فأقيم عليه الحد لشرب الخمر. Seseorang didatangkan kepada baginda Rasulullah untuk dihukum dengan hukuman sebat disebabkan oleh kerana minum khamar. ثم جاء به مرة أخرى فأقيم عليه الحد. Kemudian dia didatang setelah dihukum, terjadi kejadian lagi, dia minum minuman keras dan dia minuman yang beralkohol, dan dia pun dihukum lagi untuk kedua kalinya. ثم جاء به مرة ثالثة وأقيم عليه الحد. Melakukan perkara yang sama untuk kali yang ketiga lalu dihukum sebat. فقال رجل قاتله الله ما أكثر ما يؤتى به. Maka berkata salah seorang yang menyaksikan hal tersebut, semoga orang ini dibinasakan, diperangi oleh Allah Ta'ala, sebab dia terlalu banyak mengulang perbuatan yang tak baik ini. قال له النبي لا تكن عون الشيطان على أخيك. Maka Nabi bersabda kepada orang yang mencaci itu, jangan kamu menjadi pembantu kepada syaitan terhadap perkara yang memudaratkan kepada saudaramu. يعني عاون أخاك ليخرج من يد الشيطان ولا تعاون الشيطان ليزداد أخوك في الشر. yakni hendaknya engkau tolong saudaramu ini, dia saudaramu, bagaimanapun dia adalah saudaramu. Tolong saudaramu untuk selamat dari gangguan dan pengaruh syaitan, bukan engkau menolong dan membantu syaitan untuk menjerumuskan dan menyesatkan saudaramu semakin dia jauh dari syariat Allah. ألا إنه يجب علينا أن نراعي عقد الله في قرآن بين المؤمنين. Maka kita semua perlu untuk memelihara ikatan janji persaudaraan kita dengan Allah Subhanahu wa taala yang dijalin antara kita orang-orang beriman. ونستمع إلى حديث نبينا صلى الله عليه وسلم. Dan kita mendengarkan kepada hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang berkenaan dengan hal ini. لن تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا. Kamu tiada mungkin masuk syurga sehingga kamu semua beriman. ولن تؤمنوا حتى تحابوا. Dan kamu tidak akan dianggap sebagai orang yang beriman hingga kamu satu sama lain saling mencintai. ألا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم أفشوا السلام بينكم. Maka mahukah kamu kuberitahukan tentang satu perbuatan yang kalau kamu buat kamu akan saling kasih mengasihi satu dengan yang lain? Sebarkan salam di antara kamu. ومن أدخل سرورا على قلب مسلم خلق الله من ذلك السرور ملكا يستغفر له إلى يوم القيامة. Barang siapa yang menggembirakan hati saudaranya yang muslim, maka Allah Ta'ala ciptakan dari berkat kegembiraan hati saudaranya yang muslim tersebut, Allah Ta'ala ciptakan suatu malaikat, yang malaikat itu mendoakan dan memohonkan ampunan Allah bagi orang yang menggembirakan saudaranya ini. Dan malaikat ini terus beristighfar untuk orang itu sampai hari kiamat. ويحضر معه ذلك الملك في القبر ويقول أنا السرور الذي أدخلته على قلب فلان سأكون معك لتتثبت عند السؤال. Malaikat itu akan menemani kepada orang itu di dalam kuburnya dan memperkenalkan dirinya, saya adalah malaikat surur, yakni malaikat yang ditugaskan oleh Allah karena perbuatan kamu menggembirakan saudara kamu, maka ditemani oleh malaikat di dalam kuburnya sampai tiba hari kiamat. ثم يشهد معه مواقف القيامة كلها حتى يدخل به الجنة. Dan malaikat itu akan mendampingi orang ini di tempat-tempat kiamat keseluruhannya
selamanya sampai dia masuk dalam surga. ونختم بهذه القصة العظيمة في شأن حقيقة قوة المؤمنين. Kita akan akhiri majelis pada malam hari ini dengan satu kisah yang terjalin yang terkait dengan ikatan persaudaraan antara orang-orang beriman. كان سيدنا عمر بن الخطاب يتفقد أحوال الرعية ويمشي جزءا من الليل بين الديار وحوالي المدينة. Sayyidina Umar ibn al-Khattab, Amirul Mukminin, khalifah di masa tersebut, beliau begitu perhatian besar terhadap rakyatnya dan beliau selalu berjalan berkeliling di penjuru kota Madinah untuk memeriksa dan mencari tahu keadaan rakyatnya dalam baik-baik sajakah. وفي ليلة رأى خيمة جديدة لم تكن في الليلة التي قبلها. Pada satu malam beliau melihat adanya satu kemah yang baru dibina, yang semalam kemah itu tidak ada. فدنا منها لينظر ما الخبر. Maka Sayyidina Umar pun mendekat kepada kemah tersebut untuk mencari tahu apa beritanya orang ini ada di sini. فسمع أنينا صوت توجع فزاد اهتمامه. Ketika menghampiri kepada kemah itu terdengar suara rintihan yang begitu dahsyat sehingga semakin dirinya cepat ingin menghampiri kemah itu. فنادى من في الخيمة فخرج إليه رجل. Dan beliau pun memanggil siapa gerangan yang ada di dalam kemah ini, maka keluar seorang laki-laki dari kemah itu. فقال من أنت ومن أين جئت لم تكن الخيمة في الليلة الماضية موجودة. Maka ditanya oleh Sayyidina Umar, siapakah kamu dan apa yang berlaku kepada kamu? Sesungguhnya kemah kamu ini semalam tidak ada, bagaimana sekarang ada? قال أنا من البادية وأصابنا الفقر فقربنا من المدينة ليصلنا رفد عمر. Saya adalah orang yang tinggal jauh di pedalaman. Maka saya pun datang ke sini, ke dekat perkotaan ini, saya pasang kemah saya untuk tinggal di sini, tujuannya agar sampai kepada saya santunan dari Amirul Mukminin Umar bin Al-Khattab. قال لكني أسمع أنينا وسط الخيمة. Kata Sayyidina Umar mengatakan, tetapi saya mendengar ada suara rintihan di tengah-tengah kemah kamu. قال امضي يا رجل في طريقك لا شأن لك. Maka orang yang fakir tersebut mengharapkan santunan Umar tersebut berkata, sudah, engkau jangan tanya, jalan saja, jangan kau tahu apa perkara yang menimpa saya. قال لا أمضي حتى أعلم ما هذا. Kata Sayyidina Umar mengatakan, saya tidak akan tinggalkan tempat ini sebelum kamu ceritakan kepada saya apa yang berlaku dalam kemah kamu. قال هذه زوجتي حضرتها الولادة فهي تتوجع من ألم الولادة. Maka dijawab oleh orang tersebut, sesungguhnya ini suara istriku yang sedang kesakitan karena dia akan melahirkan. هل عندها امرأة تساعدها في الولادة؟ Ditanya oleh Sayyidina Umar, adakah di situ ada orang yang boleh menolong kepada istrimu di dalam sana? قال لا. قال عندك نفقة؟ قال لا. Dia berkata, tidak ada yang membantu saya, tidak ada orang wanita yang membantu saya, dan juga saya tidak punya nafkah untuk minta orang membantu saya. قال انتظر سأذهب الآن وآتي لك بامرأة تساعدها وبنفقة تنفقها. Maka kata beliau mengatakan, tunggu di sini sesaat, saya akan balik ke rumah, saya akan bawa bekalan dan juga saya akan bawa orang yang boleh membantu istri kamu. والرجل لا يعرف سيدنا عمر ولا يدري من هذا فعاد سيدنا عمر إلى بيته. Orang itu dia tidak mengenal Sayyidina Umar ibn al-Khattab sebagai amir, tidak tahu siapa ini orang, maka Sayyidina Umar pun segera balik ke rumahnya. وكان عنده في البيت زوجته أم كلثوم بنت سيدنا علي بن أبي طالب. Ketika kembali ke rumahnya, di rumahnya ada istri Sayyidina Umar yaitu bernama Ummu Kulthum, putri kepada Sayyidina Ali bin Abi Thalib. تزوجها وقال لأبيها ما قصدي النكاح ولكن صهارتكم فقد سمعت النبي يقول كل نسب وسبب وسهر منقطع يوم القيامة غير نسبي وسببي وسهري فأحببت أن يكون لي مصاهرة معكم. Beliau menikah dengan Sayyidatina Ummu Kulthum, putri Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Beliau tidak ada hajat untuk menikah dengannya, tetapi dia berkata kepada Sayyidina Ali, sesungguhnya semata-mata hajatku agar terjalin hubungan, karena hadis Rasulullah yang mengatakan setiap nasab dan hubungan semuanya terputus esok di hari kiamat kecuali hubungan denganku dan dengan keturunanku dan pernikahan denganku, kata Rasulullah. Maka aku ingin ada hubungan dengan keluarganya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. فكان يناديها إذا خطبها يا ابنة الأكرمين. Demikian Sayyidina Umar bila mana memanggil kepada Ummu Kulthum dengan panggilan hormat, dengan mengatakan wahai putri kepada keturunan orang yang mulia. وكانت تربت على يد أمها فاطمة وأبيها علي. Ummu Kulthum ini beliau mendapatkan didikan dari ibundanya Siti Fatimah dan didikan ayahnya Sayyidina Ali.
فلما رجع من عند الأعرابي قال يا ابنة الأكرمين فقامت. Maka ketika Sayyidina Umar kembali daripada kemahnya Badui tadi, memanggil kepada istri beliau, wahai putri kepada orang-orang yang mulia, maka Ummu Kalthum bangkit menjawab. قال هل لك في خير ساقه الله. Berkata Sayyidina Umar, apakah engkau ingin mendapatkan ikut andil di dalam suatu kebaikan yang Allah Ta'ala sampaikan ke negeri kita ini? قالت وما ذاك يا أمير المؤمنين. Dijawab oleh istrinya, apakah kebaikan itu wahai Amirul Mukminin? قال امرأة غريبة فقيرة تتوجه للولادة ليس عندها من يساعدها. Ada seorang wanita yang fakir, miskin, tak ada harta, dan dia sekarang sedang akan melahirkan, merasakan kesakitan, dan tidak ada orang yang boleh membantu dan menolong dia. فقالت سيدتنا أم كلثوم المزكاة المرباة أحب أن أتولى هذا بنفسي. Maka Ummu Kalthum yang dididik dengan didikan yang bersih dan suci mengatakan, saya ingin berkongsi untuk membantu kepada orang itu, ingin mendapatkan kebaikan dari Allah Subhanahu wa taala. قال فأحضري ما تحتاجه المرأة عند الولادة. Maka berkata Sayyidina Umar, kalau begitu siapkan apa yang engkau perlukan untuk membantu proses persalinan dan kelahiran. فقامت وجمعت الأشياء وجمع هو دقيقا وزيتا وما يحتاجون من النفقة وقدرا وحمله. Maka Ummu Kalthum menyediakan segala keperluan untuk persediaan perempuan melahirkan, sementara Sayyidina Umar mengumpulkan keperluan-keperluan makanan yang lain, tepung, gandum dan lain sebagainya, lalu membawa tempat atau bekas untuk memasak dan dibawa oleh beliau. خرج وإياها إلى خارج المدينة عند الخيمة. Dan berjalanlah mereka berdua keluar dari ketepian kota Madinah sampai ke kemah orang tersebut. قال أيها الرجل أخرج هذه المرأة تساعد امرأتك. Maka Sayyidina Umar mengatakan kepada lelaki itu, keluarlah kamu daripada kemah ini, biarlah perempuan ini masuk ke dalam dan membantu istrimu. فدخلت سيدتنا أم كلثوم عند المرأة وقعد سيدنا عمر هو والرجل يصلح القدرة ويضع الحجر ويوقد النار. Maka Sayyidatuna Ummu Kulthum pun masuk ke dalam kemah tersebut membantu wanita yang akan melahirkan, dan suaminya laki-laki yang ada dari kemah tersebut duduk bersama Sayyidina Umar dan menyiapkan apa yang diperlukan untuk memasak dan apa yang diperlukan untuk memberikan nafkah kepada mereka. سيدنا عمر يطبخ العشاء بيده والرجل يساعده. Sayyidina Umar mengadon makanan, membikin makanan, sementara lelaki tadi membantu Sayyidina Umar. حتى كاد أن ينجح فلم نجح الطعام خرجت سيدتنا أم كلثوم. Sehingga ketika Sayyidina Umar memasak hampir matang, dan ketika matang masakan tersebut baru Sayyidatina Ummu Kulthum dia pun keluar dari kemah. فقالت من عند الباب يا أمير المؤمنين بشر الرجل أن زوجته ولدت بابن وهي طيبة وهو طيب. Maka Ummu Kalthum keluar daripada kemahnya, memberitahukan daripada kemah tadi, wahai Amirul Mukminin, sampaikan berita gembira kepada lelaki tadi kalau istrinya sudah melahirkan anak laki-laki dan kedua-duanya berada dalam keadaan sehat. فلما سمع الأعرابي أمير المؤمنين رجع إلى ورائه. Ketika orang tersebut yang punya kemah itu mendengar sebutan Amirul Mukminin kepada Umar bin Khattab, langsung dia mundur ketakutan dan heran kepada Sayyidina Umar. تبسم سيدنا عمر وقال اقرب تعال إليه. Maka Sayyidina Umar tersenyum kepada lelaki itu dan mengatakan, mendekatlah kamu. قال أنا عمر بن الخطاب وهذه أم كلثوم بنت علي أمها فاطمة بنت النبي. Berkata Sayyidina Umar, sesungguhnya saya adalah Umar ibn al-Khattab, dan wanita itu, istri saya, adalah Ummu Kulthum, putri daripada Ali bin Abi Thalib dan putri daripada Siti Fatimah Az-Zahra. بكى الرجل كثيرا. Maka lelaki tadi menangis menitiskan air mata. قال أمير المؤمنين يطبخ عشاي. Apakah seorang Amirul Mukminin dia membuatkan aku makan malam? وآل بيت النبي بنت فاطمة تولد امرأتي. Dan putri Nabi daripada ahli keluarga Nabi membantu istri aku melahirkan? قال له سيدنا عمر هكذا ورثت من جدها وأبيها وأمها. Sayyidina Umar berkata, dan beginilah Ummu Kulthum mendapatkan pelajaran dan warisan adab dan akhlak daripada ayahnya, ibunya, dan daripada datuknya. فيا أيها الحاضرون إنما المؤمنون إخوة. Wahai sekalian orang yang hadir, sesungguhnya orang-orang beriman itu bersaudara. اتقوا الله في هذا العقد القرآني. Bertakwalah dan takutlah kepada Allah di dalam menjaga akad yang dicantumkan dan ditetapkan oleh Allah di dalam Al-Quran ini. وتسامحوا وتناصحوا.
Salinglah memaafkan antara kita dan salinglah nasihat menasihati. وتحابوا بينكم. Dan salinglah mencintai kita satu sama lain. وهذه رسالة دينكم تحملونها فيما بينكم فتحمل إلى من حواليكم. Ini adalah merupakan risalah yang ada pada agama kamu. Bawalah risalah ini untuk kamu sebarkan di antara kamu semua di sekeliling ini. يعرف من خلالها جمال دينكم. Sehingga orang lain pun melalui risalah yang kamu bawa dan kamu jalankan ini, mereka akan melihat keindahan dalam agama Islam ini nampak di masyarakat. وعظمة ملتكم فيقرب منها. Dan akan melihat keagungan agama kamu sehingga mereka mahu mendekati agama ini. وفقنا الله وإياكم. Semoga Allah memberikan taufik kepada kami dan kalian. جعلنا متآخين فيه. Mudah-mudahan Allah menjadikan kita saling bersaudara karenanya. جعلنا متحابين فيه. Dan menjadikan kita saling mencintai karenanya. فكما جمعنا هنا الليلة في مسجد السلطان يجمعنا يوم القيامة تحت راية سيد الأكوان. Seperti mana Allah mengumpulkan kita pada malam hari ini di Masjid Sultan, mudah-mudahan nanti di hari kiamat dikumpulkan bersama orang yang terpuji di antara seluruh alam ini. وسيدنا محمد سلطان أهل حضرة الله. Dan Nabi Muhammad, beliau adalah sultan bagi setiap orang yang ingin mendekat kepada Allah. Pimpinannya adalah Nabi وتحت Muhammad. لوائه يجتمع الأنبياء والمرسلون. Di bawah panji beliau semua para nabi dan rasul akan berada di bawah panjinya. والصديقون والصالحون. Dan segenap para kaum siddiqin dan kaum salihin. فهل نكون معهم؟ Adakah kita termasuk bersama dengan mereka فهل nanti? نكون معهم؟ Maukah engkau masuk bersama mereka? انظروا ماذا في قلوبكم يراه الله. Maka perhatikanlah apa yang ada dalam isi hati kamu untuk dipandang oleh Allah. وماذا تنوونه في باقي الحياة. Dan apa yang kamu niatkan di dalam sisa kehidupanmu ini. اللهم احشرنا في زمرته. Ya Allah, himpunkan kami semua bersama dengan mereka. اللهم ادخلنا في دائرته. Ya Allah, masukkanlah kami di dalam lingkaran mereka. اللهم لا تباعد بيننا وبينهم. Ya Allah, jangan kau jauhkan kami daripada mereka. اللهم لا تخلفنا عنهم. Ya Allah, jangan engkau jauhkan kami dari barisan mereka. تحت لواء الحمد نجتمع أجمعين. Jadikan kami semua berhimpun di bawah panji يا kepujian nanti. ربنا تحت لواء الحمد نجتمع أجمعين. Wahai Tuhan kami, di bawah panji bendera Al-Hamd kumpulkanlah kami semua. يا ربنا تحت لواء الحمد نجتمع أجمعين. Ya Allah, himpunkan kami semua di bawah panji kepujian nanti di hari kiamat. يا رب أهلينا كلهم. Bersama keluarga kami. يا رب وقراباتنا كلهم. Dan juga kepada seluruh ahli keluarga kami. يا ربي وأصحابنا كلهم. Dan kepada orang-orang yang dekat kepada kami. يا ربي فاجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس أطيب موضعي. Ya Allah, himpunkan kami dan orang-orang yang kami sayangi di bawah bersama di surga Firdaus, ya Allah. فضلا وإحسانا منك يا ذا الفضل والجود الأتم الأوسع. Dengan berkat anugerah dan pemberianmu, wahai Allah, yang pemberian dan anugerahnya teramat luas. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك. Ya Allah, berikanlah kepada kami apa yang telah Engkau janjikan kepada kami melalui Rasul-Rasul-Mu. ولا تخزنا يوم القيامة. Jangan engkau hinakan kami di hari ولا kiamat. تخزنا يوم القيامة. Jangan Engkau hinakan يا kami nanti di ربنا hari kiamat. ولا تخزنا يوم القيامة. Wahai Tuhan kami, jangan engkau hinakan kami di hari إنك لا kiamat. تخلف الميعاد. Sesungguhnya Engkau tidak mengingkari janji. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيتها. Ya Allah, orang yang engkau masukkan ke dalam api neraka, maka berarti engkau telah hinakan dia. فاحكم لكل منا ذلك اليوم بالسعادة ودخول الجنة. Catatlah setiap kami, ya Allah, dalam catatan orang-orang yang masuk syurga dan mendapat kebahagiaan. ندعوك يا ربنا. Kami memanggil kepadamu, wahai Tuhan نسألك kami. يا ربنا. Kami merayu kepadamu, ya Tuhan. نتضرع إليك يا ربنا. Kami merendah dan menunduk kepadamu, wahai نبتهل Tuhan. إليك يا ربنا. Kami memohon dan merayu kepadamu, ya Allah. نرجوك ونؤملك يا ربنا. Dan kami menumpukan harapan kami kepadamu, ya Allah. ونطرح بين يديك يا ربنا. Kami serahkan dan segala keperluan kami kepadamu, ya Allah. فارحمنا يا ربنا. Rahmati dan sayangi kami, wahai Allah. وانظر بعين العناية إلينا يا ربنا. Pandanglah kepada kami pandangan perhatian, ya Allah. نور هذه القلوب.
dan terangi semua hati dan sanubari yang hadir. صفها عن كل شوب Bersihkan hati ini daripada segala kekotoran. اسقنا وإياهم من أحلى مشروب Dan berikan kepada kami dari minuman yang paling manis dalam keimanan kami. اجعل أحوال المسلمين في سنغافورة صالحة Jadikan keadaan kaum muslimin di Singapura ini semuanya dalam keadaan yang baik. وألف بين قلوبهم Dan berikan mereka saling mengasihi dan bersatu hati mereka. وانشر بهم الدين في من سواهم Jadikan mereka sebab tersebarnya agama kepada selain daripada mereka. وأصلح أحوال المسلمين أجمعين Dan perbaiki keadaan semua umat Islam. وأصلح أحوال المسلمين أجمعين Perbaiki keadaan kaum muslimin secara keseluruhan. وأصلح أحوال المسلمين أجمعين Perbaiki keadaan seluruh umat Islam. يا من لا يخيب من رجاه Wahai Dat yang tidak pernah menghampakan sesiapa يا yang من berharap. لا يرد من دعاه Wahai Allah yang tidak akan menolak orang yang يا meminta رباه kepadanya. يا غوثاه Wahai Tuhan dan wahai yang maha menolong. ما لنا رب سواك Kami tidak punya Tuhan selain Engkau. ولا معنا إله غيرك Tidak ada Tuhan yang patut kami minta selain Engkau. ولا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك Dan tidak ada tempat berharap dan tempat berlindung kecuali hanya والحال لا kepadamu. يخفى عليك Keadaan kami sungguh jelas di hadapan Ya فأغثنا Allah. يا مغيث Tolonglah kami wahai Allah yang Maha Penolong. بالغياث الحثيث Dengan pertolongan yang besar. وادفع عنا شر كل خبيث Dan tolaklah dari kami kejahatan dari orang-orang yang jahat. واجعلنا إخوانا فيك Jadikan kami adalah golongan orang bersaudara kerana Engkau. متعاونين على ما يرضيك Saling bahu dan tolong menolong di dalam hal yang Engkau ridai. يا سريع الغوث غوثا منك يدركنا سريعا Wahai yang maha cepat di dalam memberikan pertolongan, berikanlah pertolongan kepada يهزم kami. العسر وياتي بالذي نرجو جميعا Karena kami ke dalam surga dan berikan segala harapan kami. يا قريبا يا مجيبا يا عليما يا سميعا Wahai yang maha dekat, wahai yang maha menjawab, wahai yang maha mendengar, wahai yang maha mengetahui. قد تحققنا بعجز وخضوع وانكسار Kami telah benar-benar mencapai daripada hakikat lemah dan ketidakberdayaan tersebut dan kami memohon pertolongan ارحمنا kepadamu. يا ارحم الراحمين Rahmati kami wahai yang maha pengasih. ارحمنا يا ارحم الراحمين Rahmati dan sayangi kami wahai Allah yang ارحمنا يا Maha ارحم Penyayang. الراحمين Rahmati kami wahai yang maha pengasih. برحمتك الواسعة Dengan kasih sayangmu yang teramat luas. اللهم قنا عذاب القبر وعذاب يوم القيامة Ya Allah, lindungilah kami daripada segala adab perkataan dan juga adab di hari kiamat. وبيض وجوهنا إذا اسودت وجوه العصاة في موقف الحسرة والندامة Dan gembirakan dan terangilah wajah kami ketika datangnya hari di mana wajah yang tukang bermaksiat menjadi muram dan bersedih dan gelap وثبت gulita. أقدامنا على الصراط المستقيم Tetapkanlah langkah kaki kami pada jalan yang lurus. يا أرحم الراحمين Wahai Allah yang Maha يا Penyayang. أرحم الراحمين Wahai yang maha يا pengasih. أرحم الراحمين Wahai Allah yang Maha Pengasih. واسترضوه بتحقيق التوبة Maka realisasikanlah ikatan ini dengan sungguh-sungguh dalam bertaubat. فنتوب إليه Dan أجمعين kita bersama-sama bertaubat kepada Allah. وقولوا جميعا Marilah bersama-sama menyebut نستغفر الله العظيم Astaghfirullahaladzim. نستغفر الله العظيم استغفر الله العظيم نستغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الذي لا اله الا هو الحي القيوم الحي القيوم ونتوب إليه ونتوب اليه ونتوب إليه ونتوب اليه ونتوب إليه ونتوب اليه اللهم اجعلها توبة نصوحا Ya Allah, jadikanlah ini taubat yang murni dan tulus. تزكينا بها قلبا وجسما وروحا taubat yang dapat membersihkan hati dan jiwa kami serta ruh kami. توبة صدق لا ينقض عقدها Taubat yang sebenar-benarnya yang tidak akan kami batalkan lagi. ولا ينكث عهدها Dan tidak terputus ikatannya. ولا يخلف وعدها Dan janjinya tidak kami ingkari taubat توبة ini. الراجين الخائفين Taubatnya orang-orang yang merayu yang takut. توبة الصادقين المحسنين Taubatnya para kaum shadiqin dan Ya. berbuat ihsan. وتنادوه جميعا يا تواب تب علينا يا تواب تب علينا وارحمنا وانظر إلينا وارحمنا وانظر إلينا يا تواب تب علينا يا تواب تب علينا وارحمنا وانظر
جليسي طول ليلي ونهاري يا تواب توب علينا يا تواب توب علينا وارحمنا وانظر إلينا وارحمنا وانظر إلينا قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري حاجة في النفس يا رب فاقضيها يا خير قاضي يا تواب توب علينا يا تواب توب علينا وارحمنا وانظر إلينا وارحمنا وانظر وعلى إلينا سري وقلبي من لظاها وشواظي في سرور وحبور وإلى ما كنت راضي يا تواب توب علينا يا تواب توب علينا وارحمنا وانظر إلينا وارحمنا وانظر إلينا كنت راضي فالهنا والبسط حالي وشعاري ودثاري قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري يا تواب توب علينا يا تواب توب علينا وارحمنا وانظر إلينا وارحمنا وانظر إلينا برحمتك يا ارحم الراحمين. وبسر الفاتحه الى حضره حبيبك الامين واله واصحابه وزوجاته وذريته وبيته والانبياء والمرسلين والهم واصحابهم وجميع المتقدمين في هذا المسجد ووالدينا ووالد الحاضرين وسادتنا ومشايخنا في الدين وذي الحقوق علينا واموات المسلمين واحياهم الى يوم الدين عامه والى حضره النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.